Okay, Assalamualaikum. Seperti yang korang tahu, Malaysia belum lagi launching Yamaha Y155 VVA. Tapi di Vietnam dah di launching abang rasa dalam last week kot. So, kita lucky enough sebab kita ada kawan dekat Vietnam yang boleh bawa masukkan motor tu ke Malaysia. Unluckily harus ditekankan di sini, motor yang kita bawa masuk daripada Vietnam ni tak boleh diregister di jalan raya Malaysia. Sebab kita punya main distributor, which is Hong Leong Yamaha, belum launch lagi model ni dekat Malaysia. Skema sangat kan abang buat hari ni? Nak skema. So, yang abang nak cerita sekarang ni, kita orang buat masuk ni tak lain tak bukan, kita orang nak R&D benda ni. Kita orang nak R&D parts, kita orang nak R&D barang-barang, dan juga kita orang kan GTB. So kita orang mestilah nak buat the first Y155 VVA ni yang paket yang besar. So itulah punca dan reason sebab utama kita orang bawa masuk motor ni dekat sini. So apa yang kau nampak kat belakang ni hanyalah semua bersifat sementara, babe. Lepas ni kita akan togel dia, kita akan koyak rabak dia, kita akan cincang dia, kita akan tengoklah apa yang kita boleh buat dengan setiap satu barang yang ada supaya boleh jadi parts, aksesori ataupun performance di kemudian hari untuk kita juga yang pakai. Aku tolong tanya, cover set boleh masuk V2 bang? Itu yang kita nak buat. Itu yang kita nak R&D lah kan? Itu yang kita nak R&D. Ada video dekat Rafiq, video kita dah tampil 13 Januari 2021 dekat Malaysia. Sekarang abang declare ada 2 je. Ni ada 4. Dua lagi dekat Hong Leong. Satu dekat kawan kita, satu dekat kita. Ni lampu belakang. Ialah model baru, bukan model facelift. Macam V1 pergi V2 ialah facelift, tapi kali ni Yamaha keluarkan new model menggunakan chassis yang baru. That's why kita tengok chassis yang baru ni memang tak sama dengan Yamaha V1 ataupun V2. Selain daripada itu, yang satu lagi yang sangat berbeza ialah enjin lah. Nama pun 155. So dia datangkan dengan enjin 155cc dengan VVA. Kemungkinan besar enjin ni lah enjin yang sama digunakan untuk R15. Lagi satu kita nampak yang paling ketara sekali ialah radiator dia lah. Radiator dia sangat kecil, tak sama dengan radiator YA15. So segala-galanya adalah yang dibuat dengan model yang baru lah. Yang kita dapat tengok sekarang depan-depan, motor ni lebih besar. Nampak macam lebih kecil kan, tapi sebenarnya dia lebih besar daripada model yang terdahulu. Kalau kita tengok sekarang yang beza yang tinggal maafkan saya, yang tertinggal hanyalah sport rim, fork, disc, swing arm, rim belakang dan juga tayar. Ini je yang datang, yang masih lagi model lama. Yang lain semua baru. Even dia punya brake pun, yang lama kita panggil single port, yang ni kita pakai twin port.
Radiator pun baru, dia pakai macam teknologi kereta lah. Bawah ni plastik. Sampai masa kita boleh tukar je cover plastik ni. Mungkin untuk kegunaan yang lebih lama kan. Enjin sama tak A15? Okey. Kita cerita pasal enjin. Totally a new build engine. Bukan new build lah, maknanya new base engine. Bersisikan 155 dengan VVA. Apa tu VVA? VVA tu kira macam VTEC lah babe. Apa yang kita nampak sekarang semua lain. Mounting pun lain, apa benda pun lain. Dekat sini pun lain. Hampa suka aku cakap utara kan. Hampa suka ASR cakap utara, aku cakap utara. So semua lain. Kalau nak ambil enjin Waisuku masuk sini pun tak boleh. Ambil enjin sini masuk kat Waisuku pun tak boleh. Nak ya ana tak boleh. Nak ya ana tak boleh. So sekarang ni yang paling, kalau kita cerita tentang kita nak check ialah boleh ke kepuk ni masuk dekat body Waisuku lama. Tu kita tak tahu lah. So kepala, kita cerita pasal kepala. Kepala jingga dia. So kepala pula, ramai yang komen kepala ni kelakar. Macam Dragon lah, macam Ultraman lah, macam Dragon Ball lah kan. So bagi abang, kepala ni Yamaha memang selalu macam tu babe. Masa V1 dia dah buat kepala tu, kita dah seronok dah. Tiba-tiba dia tukar V2 pun ramai orang cakap kepala V2 macam Ultraman. So sekarang dengan Yamaha ni, first tengok mesti kita tak boleh accept. Sebenarnya memang sifat manusia memang macam tu. Dia tak boleh terima perubahan. Bila dia tengok perubahan ni, dia kata buruk lah apalah. Tapi lama-lama kita tengok, lama-lama tenung elok je ni sebenarnya. Ni motor ni tengok depan-depan cantik kan. Masalah dia. Dia tengok depan-depan dia. Yang diorang tu cakap buruk tu, korang kena tengok depan-depan lu. Yang tengok yang hampa cakap buruk tu, hampa kena main tengok depan-depan. Tapi itulah 2022 baru ada insya-Allah. Ataupun mungkin lepas ni ramai lah yang akan buat convert. Abang nak cerita sikit tentang tepi ni. Ini semua teknologi MotoGP babe. Kalau tengok M1 dia ada benda ni, sirip ni. Benda ni function dia lah untuk ubah angin, untuk tolak angin. And then ni masih lagi lampu utama, tapi dia ada daylight dan juga dia ada lampu fog lamp kat bawah ni. Terang babe. Lepas tu dia ada lampu high beam. Nak tutup ni boleh? Bila buka ni tutup. Okey. Ni daylight. So untuk design depan ni ada yang cakap macam Vario lah, NVX lah, apalah, CBR lah apa. Bagi abang is a fresh punya design lah. Tak ada ikut mana budak punya design yang terdahulu. Jom kita tengok belakang dia pula. Okey, ni bahagian part yang paling abang suka. Sebab lampu ni sebenarnya untuk kita dah biasa tengok lah kan. R6, R1, R15 semua macam ni. Yang R25 je sama macam Waisuku. Tapi dia version comel babe. Version comel kecil. Ingat boleh masuk A15 tak boleh. Tak boleh. A15 pendek punya lain. Dia punya comel kecil je. Nice je dia buat. So kalau tengok daripada belakang, memang dia punya bentuk dia tu macam orang kata seksi lah kan. Tak ada ekor, tayar dah kat luar body dah. Dan juga wheelbase dia belakang dia pendek sikit lah. Kalau yang Y tu dia panjang sikit. Satu lagi position yang abang nak cerita kat korang ialah position riding. Kalau korang tengok daripada sini, kamera Messi, kamera. Sini yang sangat cantik. Sebab ni View kita cantik. View kita cantik. View kita akan rasa aman pasal dia cantik kat sini. Kata apa? Sedap mata memandang. Sedap mata memandang. Tengok tu. Ni view kita, view riding kita lah. And then didatangkan dengan 12 volt punya soket. Maknanya tapi masuk. Kalau yang dekat Malaysia nanti dia buat USB ni. Sama ada dia ada USB atau dia tak ada langsung. Boleh cerita tak ada? Malaysia selalu tak ada. Keyless pun tak ada selalunya. So sekarang seat pun buka pakai tekan je. Buka dalam ni, nak tunjuk. Okey. Dalam pula. Dalam pun lain tu. Orang ABX. Okey. Dalam pun lain, tangki lain, box
kotak angin lain. Dan juga kat sini lain. Chassis number dia letak kat sini Kalau Y suku chassis number kita kat dalam sini, dia kat sini. And then ni abang cerita tadi, dia punya cover set dia kecil tapi dia punya frame dia besar. Yang ni yang kita tak tahu bolehkah V2 berubah jadi, kalau kat Malaysia kita panggil V3 lah kot kan. Lagi satu tools. Semalam aku ada tengok tools. Dia bagi ni dengan pemegang dia. Oh ya, dia tak ada. And then kalau dulu motor kita boleh 10,000, sekarang dia punya kad ialah 12,000 RPM lah. Memang tak ada bunyi VVA lagi sebab standard. Tapi kita boleh tengok VVA punya dash tu akan open lah. RPM bahang. So kalau R15 top speed boleh pergi 1.4 lebih 1.47 1.46 rasanya motor ni patutnya dia kecil dan lebih ringan, patutnya dia boleh pergi lebih laju lah untuk versi yang standard lah. Tapi kita tak nak habis kat sini pasal review-review macam ni rasanya semua orang dah buat. Kita akan jalan-jalan kot, nak betul-betul try track pun kecil kan. So kita akan jalan-jalan kat dalam ni. And then lepas tu kita akan togehkan dia lah. Kau nak tengok motor ni test dengan motor apa? Nanti kita cari motor apa yang boleh test lah. Okay? Jom. Okay, ni first time pertama kali abang dapat bawa motor ni atas track. Sebab motor ni memang tak boleh register kat atas jalan. So kita hanya boleh buat uji kaji di atas track yang tertutup lah. So untuk motor standard kita tak boleh nak expect banyak pun. Pasal semuanya masih stock standard lagi. Apa yang kita nak rasa hanyalah pick up dan juga agility motor ni lah. Tengok macam mana dia punya cornering, sedap dia semua macam mana. So abang akan cuba buat beberapa lap dekat track Elizo ni. First kali kita rasa pick up keluar corner dekat sini kita boleh tekan sikit dia 2 sampai ujung. Boleh rasa lah VVA dia tu. And then braking pun lebih sedap daripada motor yang sebelum lah. Sebab dia 2 port. Untuk corner pula ini baru sebenarnya abang dapat rasa corner dia lebih senang lah kot daripada motor tayar besar kan. Sebab track ni kecil. Untuk slalom pun agak senang nak buat slalom pakai motor ni pasal dia kecil babe. Dia tak macam motor tangki. So kita cuba lagi untuk tarik pick up kat corner ni. VVA ni bila buka memang ada rasa ringan sikit babe. Memang VVA ni membantu pada RPM sampai 12,000 punya steam bahang. RPM 12,000 babe. Mudah dikendalikan motor ni. Rasanya untuk review apa dapat rasa ni je kot. Dapat tunjuk korang yang ni je. Okey, macam itulah tadi kita punya pandu uji untuk model Y15 Y155 VVA. Dan juga tadi ala-ala abang dah test. Abang try sekali lah motor GTB ni. Memang susah lah motor GTB nak main corner. Patutnya dulu lagi aku buat motor kat Freak, betul tak? Okay, so abang nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Elizo Speedway sebab bagi abang pakai dia orang punya track ni. Tambahan lagi kita tengah cuti MCO kan. So lepas MCO ni, kalau you guys rasa teringin nak ride ke, nak main track ke, boleh datang dekat sini. Boleh call je diorang. Should be no problem untuk sewa main go-kart ke, main mini GP ke. Tapi untuk main motor kita, abang kena pujuk lagi tuan tanah. So rasanya sampai di sini saja. Korang rasa next apa kita nak buat dengan motor ni?
korang komen kat bawah. Jangan lupa share, like and subscribe video-video GTB. Kerana korang support tu lah abang ada semangat nak buat lagi benda-benda ni. Kalau support tu kurang abang pun tak ada mood babe.